dia sukar untuk disustain. Boleh faham maksud saya? Kan? Nazri, ada benda okay, add on. Kita boleh. Tapi, biasanya dia berlaku kerana saya lebih suka, okay, kita buat kajian tentang apa melodi asal dia. Penyanyi itu yang tambah, oh sayangku, kan? Because awak tak ada masalah pitching. Awak very good in tempo, iaitu perkara-perkara asas dalam vokal. Okay. Satu benda, awak masih muda. Tentang pernafasan, please work for it. Kerana awak semput. Semput sangat masa ini. Lagu ni banyak dia touch high. First dia dah touch high. Tapi takkanlah bila touch high sampai ujung dah longgar.